lagi kasi gegar. Ah, gegar. Hai, dia cari bos. Kita cari dia balik. Nanti. Kau kan macam nak pukul-pukul aku kenapa? Sabar. Aduh, salah bagi info ni. Bukan umacik. Bila buat apa? Orang lain umacik sana. Kau ni? Ah, tak apa, kita parking dulu. Dah, jom bos. Turun. Kita dah sampai rumah dia. Jadi cakap apa-apa ni? Dia kata bos pengecut hantar budak-budak datang. Eh. Dia tak tahu bos kita macam mana. Mari. Mari. Tahi anjing jaga, tahi kucing. Kan lain nanti mari. Ya, bos rumah dia. Pagi. Pagi. Hey, ada kamu. Baik. Bang, kau buat video bukan main tegang lagi. Pagi. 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 Ya. Kenapa bang sebenarnya bang? Dan bawa geng eh. Dan ni tak masalah cermin. Oh, cermin cerita dia. Ha. Jadi nak cari awak tu susah no gitu. Awak busy je tengok sana sini. Jadi saya kena buat satu video yang tarik perhatian awak. So awak dah nampak saya macam tu. So okeylah. Ni macam macam sedapkan hati je. Sedapkan hatilah. Goyang. Tapi kalau sebiji tak berbalolah kalau pergi datang jauh ni. 3 biji. 3 biji eh. 3 biji ganap. Ni Myvi dengan Navara. Kejap lagi Navara sampai. Tak apa, tak apa. Ha, cerita cermin kereta, kita settle. Okey. Mari. Eh, bang. Isat suria pula dia. Imak ni budak, rosak ban aku. Tutup betul-betul, Mat.